Sebanyak 50 set lengkap pengurusan jenazah akan dibahagikan kepada setiap majlis pengurusan komuniti kampung MPKK Don Batu Buruk bagi memudahkan lagi urusan jenazah kepada mereka yang memerlukannya. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Batu Buruk Ustaz Muhammad Khalil Abdul Hadi berkata, kit tersebut adalah berbentuk one-off dan disumbangkan oleh syarikat Air Terengganu Sdn Bhd 1. Kit pengurusan jenazah ini adalah perkara yang sangat penting kerana ia melibatkan salah satu daripada perkara dalam urusan jenazah yang merupakan fardu kifayah di dalam agama Islam. Sesuai dengan tema kerajaan negeri maju berkat dan sejahtera, keberkatan, kesejahteraan dan kemajuan itu mestilah berteraskan kepada agama. Justru kita mahu mendidik rakyat negeri Terengganu supaya mereka menjadi rakyat yang sentiasa terikat dengan agama. Jadi kit ini kita akan serah kepada setiap MPKK dan mudah-mudahan ianya sikit sebanyak akan memberikan satu semanganlah kepada mereka yang memerlukan. Dan untuk maklumat juga, ia adalah one off, bukan setiap kematian boleh diambil daripada MPKK, tidak. Kerana ini adalah sumbangan daripada pihak satu. Beliau berkata demikian ketika menyempurnakan majlis penyerahan set lengkap pengurusan jenazah kepada 36 MPKK Don Batu Buruk di Pejabat Institut Modal Insan Terengganu Sejahtera IMIT Don Batu Buruk, Kuala Terengganu.